487,728 kanak-kanak berumur antara 5 hingga 11 tahun atau 13.7% daripada populasi itu telah melengkapkan vaksinasi di bawah program imunisasi COVID-19 Kebangsaan Kanak-kanak PIC Kids setakat semalam. Berdasarkan laman web COVID Now, 1,425,865 atau 40.1% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi remaja pula, 2,877,332 individu atau 92.5% telah lengkap divaksin, manakala 2,978,531 atau 95.8% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi populasi dewasa, 15,985,545 individu atau 67.9% telah menerima dos penggalak, sementara 22,961,980 atau 97.6% telah melengkapkan dos kedua. Manakala 23,238,874 atau 98.8% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Semalam, sebanyak 47,612 dos vaksin diberi, melibatkan 35,398 dos kedua, 4,635 dos penggalak dan 7,579 dos pertama. Ini menjadikan jumlah kumulatif dos vaksin diberikan menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan sebanyak 69,742,922. Sementara itu, menurut portal GitHub Kementerian Kesihatan, 12 kematian akibat COVID-19 dilaporkan semalam, dengan Perak merekodkan jumlah tertinggi iaitu 5 kes, diikuti Johor dengan 3 kes. Kedah, Melaka, Pahang dan Putrajaya masing-masing mencatatkan 1 kes. 500